Alhamdulillah, seko seka. Mantap Pak Abu, ada siakap. Alhamdulillah. Aku kena ambil gari ya. Allah lucu. Astagfirullahalazim. Lucu macam tu susah nak dapat dah. Sangkut tadi. Aduh, kita duduk sila. Jangan lucu. Alhamdulillah seko lagi. Alhamdulillah seko lagi. Kecil pun meriah. Alhamdulillah, syukur. Mantap. Baby GT seko. Kita sambung lagi sekali. Baby GT lagi. Alhamdulillah guys. Mantap babu. Strike terus. Banyaknya baby GT. Alhamdulillah seko lagi. Lauk.
extrae, extrae. Extrae, mientras se acaba. Oh, GT, GT, baby GT. Banyak. Kecil-kecil pun kalau banyak. Besar-besar ni guys, macam ikan selau kita beli dekat pasar. Boleh lah. Kita buat lauk kan. Okay. GT ni, kalau ada baby GT ni main laju je. Inilah hasil-hasil dia. Siakap 2 ekor, saiz juvenil je. Tapi boleh lah, lepas lah lauk daripada kau beli dekat pasar. Hantar GT, baby GT ada 6 ekor. Agak meriah. Lepas tu aku punya bateri GoPro dah habis. So tak ada lah video banyak yang tak record lah. So jangan lupa like, subscribe dan share. Rumpin Vlog Fishing terbaik. Jumpa lagi. Bye.